sana 20 tayo. Sana ya. Hindi kami. Muhammad Salah. Aduh.
Kambing. Masuk. Apa lagi habis? Aduh. Jangan begini. Tidak perlu begitu tuh.
Acos mau bilang ongkos 1 bulan free. Baik, 2 orang masih bisa balas. Nyari mana? Si berdoko tuh. Sabta kiper tepis. Pakai cepat suruh bukan di situ. Sana di berdata. Lari. Lari nih bahaya. Hei bahaya. Kau boleh longgar tidak sih? Hei. Acok lari. Bantai dari filsafat. Bantai sangat keras di. Salam untuk bongkar.
Kaki. Naik. Pres kau 25. Enak. Kopen. Wis. Kopen ni bos. Mereka juga sekarang cuma itu saja juga soal jatuh. Kiper siapa sahaja? Terus kiper dia pakai seragam tu. Itu seragam tu. Bagi biasa tu tu. Seragam. Sapu dia. Pindah mana? Masuk dapat. Lepas. Woi, gol tuh. Gol putih. Sapu, woi. Kau. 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 K
Asik.
Atos, mau bilang 250 frame. Woi, fucking nosa. Cari. Gol berdiri tuh kalau ini mah. Kau ngapain tuh paling banget kamu. Orang umpal. Kata Darlis. Maling. Saya benar-benar saya kebuka ingin berkutu-kutu kaki. Buka. Terlalu. Ayo.
Oh, dia ikut nano kan? Ikut nano. Nano pun curi tu. Baju saya okey, itu lalai. Apa? Lagi 1-10 kosong. Lucu-lucu. Lagi.
Anu tak. Wero ah. Kita ada buah. Aku lagi orang sana.
Ini sampai mikro cuci, mikro dan tengah cuci baru. Ada mikro dan tengah? Ada mikro dan tengah. Buka di bawah saya. Nano. Aku sekitar kah?